Tak dinafikan, Xiaomi Redmi Note 10 series ni memang mendapat sambutan yang sangat-sangat memberangsangkan. Sampaikan satu masa tu nak beli Xiaomi Redmi Note 10 Pro ni pun kira macam mission impossible jugalah. Dan nampaknya Xiaomi tak berhenti setakat tu sahaja. Hari ni Xiaomi dah melancarkan satu lagi smartphone daripada Xiaomi Redmi Note 10 series ni, iaitu Redmi Note 10S. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Rara di DirectDMedia, dan tanpa membuang masa, mari kita unbox. Sebelum mula, macam biasa kita nak tengok dulu apa yang ada pada kotak dia. Pada bahagian hadapan ada gambar Redmi Note 10S ni dengan dua variasi warna, ada warna hitam dan juga warna biru. Kemudian ada tertulis Redmi Note 10S sama macam sebelah kiri, dan juga sebelah kanan dia pun ada juga Redmi Note 10S. Kemudian pada bahagian bawah ni ada tertulis dia punya warna. Yang saya dapat ni warna variant 8GB RAM, 128GB ROM dengan variant warna Ocean Blue. Okay, so jomlah kita unbox terus kotak ni. Buka je kotak, memang terus nampak Redmi Note 10S dengan features yang istimewa pada phone ni lah. Yang best pasal phone ni, ni kita akan tengok kemudian. Kita akan letak tepi dulu. Saya akan letak kat sini. Kemudian ada satu box yang saya rasa dalam dia ada tersimpannya documentation, warranty card dan manual dia macam ni. Kemudian ada casing dan juga SIM pin ejector. Benda-benda basic yang wajib ada untuk smartphone lah. Okay, kemudian dekat bahagian bawah kotak ni ada USB Type-C cable. Dan juga dia punya power adapter, which is 33W fast charger. Okay, saya rasa tu je yang ada dalam box Redmi Note 10S ni. Lebih kurang sama je isi dia dengan Xiaomi Redmi Note 10. Okay, saya akan kemas dan set up phone ni. Sambil-sambil tu, siapa yang belum subscribe lagi channel DirectDMedia dan juga DirectD, korang bolehlah follow, bolehlah subscribe dulu. Inilah dia guys, Xiaomi Redmi Note 10 warna Ocean Blue. Wow, cantik tak warna dia? Siap pada gradient lagi. Dan gradient ni memang berbeza dengan gradient yang ada pada Redmi Note 10. Dan kalau anda lebih prefer warna yang macam biasa-biasa, jangan risau, Redmi Note 10S ni juga ada dalam pilihan warna Pebble White dan juga Onyx Grey. Senang cerita, warna hitam putih lah. Okey, reka bentuk Xiaomi Redmi Note 10S ni memang sama 99% macam Xiaomi Redmi Note 10. Cuma sebelum ni ring dia warna hitam, dan pada kali ni Xiaomi Redmi Note 10S ni ring dia warna silver. Yang lain memang saya rasa sama. Skrin dia masih maintain dengan ukuran 6.43 inch AMOLED dot display dengan resolution 2400x1080. So kalau dah AMOLED tu memang cantik lah gambar dia. So glass dia pula menggunakan Gorilla Glass 3 yang mana okey lah untuk basic protection macam daripada cala ke, tu boleh lah. Tapi sebaik-baiknya korang boleh guna Kaizen, ada dijual di DirectD, dan korang boleh add on, itu lagi selamat. Untuk kamera, Redmi Note 10S ni menggunakan 64 megapiksel yang mana lebih besar daripada Redmi Note 10 yang menggunakan 48 megapiksel. Tapi dia lebih kecil daripada Redmi Note 10 Pro yang menggunakan 108 megapiksel untuk kamera dia. Macam mana dengan kualiti gambar? Cantik? Yang tu you guys kena tunggu kita punya review. Surprisingly, untuk model kali ni ia datang dengan chipset MediaTek Helio G95. Berbeza dengan yang sebelum ni, Redmi Note 10 Pro menggunakan Snapdragon 732G. Mana lagi best? Honestly, on paper dua-dua ni performance dia lebih kurang sama je. Saya tahu personally ramai yang prefer kepada Snapdragon 732G. Tapi sesiapa yang dah try Helio G95 ni, sure dah tahu actually yang sebenarnya chipset ni juga solid.
Macam saya dah try Helio G95 ni dekat banyak smartphone. So far saya main game tu memang tak ada masalah, tak pernah mengecewakan lagi. Rasa smooth je dan nak buat tugasan harian tu kira macam tak ada masalah lah, dan tak perlu risau pasal battery consumption dia. Sebab Xiaomi dah bekalkan bateri sebesar 5000 mAh. Sekarang 5000 tu macam kira standard lah bagi bateri-bateri smartphone. Disebabkan bateri dia dah besar, charger pun mestilah kena power juga kan, barulah selari. Dengan 33 watt power adapter, Xiaomi claim dengan teknologi Mi Turbo Charge, dalam masa 30 minit je dah boleh cas hingga 54%, dah lebih daripada separuh dah. Kurang daripada 1 jam dah boleh dapat 100% penuh. Memang dah okey sangat kan? Tengok pada ciri-ciri yang ada pada Redmi Note 10S ni, saya boleh kata on paper Redmi Note 10S ni dia macam tengah-tengah antara Redmi Note 10 dan juga Redmi Note 10 Pro. Dan harga dia lebih murah sedikit, RM999 berbanding dengan Redmi Note 10 Pro 8128 storage yang berharga RM1099. Kalau anda berhasrat untuk membeli Redmi Note 10S ni, anda boleh membeli tanpa was-was di mana-mana cawangan Directd yang berdekatan dengan anda ataupun layari laman web www.directd.com.ny, semestinya original. Jadi itu saja daripada saya. Stay safe dan see you in the next video. Bye!